Assalamualaikum dan hai. Hari ni kita nak masak makanan daripada Thailand. Jadi, kita perlu potong bawang putih terlebih dahulu. Dan juga cili atau cabe. Pad krapow Räkor adalah salah satu hidangan yang sangat popular daripada Thailand. Kebanyakan rakyat Skandinavian memang suka makanan daripada negara Thailand. Räkor adalah perkataan daripada bahasa Swedish atau Swedia yang bermaksud udang. Kemudian, masukkan ke semua sos bersama gula, kacau sebati, panaskan minyak, goreng bawang putih bersama cili atau cabe, tapi jangan lama sangat. Masukkan udang, tuangkan sos campuran tadi. Masukkan air. Kemudian, daun basil yang segar. Iver waka halwa.